konsep halal ni luas tapi bila kita sebut pasal logo tu dia nampak macam ketat sikit lah. asal pada sesuatu tu halal lah kan dan kalau kita nak uh, buat perbandingan pun yang haram tu lebih uh, sedikit daripada yang halal. yang halal ni jadi sebenarnya konsep halal yang yang sebenar dari sudut lah, bukan dari sudut takbir ni macam mana sebab kadang-kadang orang muslim ni dia kedai-kedai bukan Islam pun dia masuk ya pasal dia kata dia orang seroti so kek kan itu macam mana okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa malwalah. wala masih sama dan saya bersama ha mufti dan semua hadirin yang bersama dengan kita pada malam ini um, satu tajuk yang menjadi polemik yang hangat daripada zaman dulu lagi um melebihi daripada isu-isu yang lain ialah apabila um orang Melayu um disentuh bab makanannya sensitif ha, sangat-sangat sensitif dulu kita pernah dikejutkan dengan isu Cadbury hmm. yang um, mempunyai DNA uh, babi hmm. yang <coughs> sehingga kan menjadi satu polemik yang besar Sehingga ada makcik yang datang makan tu dia tanya, macam mana darah saya nak kena cuci balik, nak kena samak ke macam mana kan? Maksudnya makanan di sisi orang Melayu ialah sesuatu yang sangat sensitif. Ini hmm. benda yang baik, yang bagus, yang telah dididik daripada kecil yang mesti diteruskan. Hmm. Iaitu orang Melayu tidak biasa makan, menyentuh benda-benda yang haram kecuali rokok. Hmm. <laughs> yang rokok ni kita kena, kita kena usaha lagi lah <laughs> supaya... Dia tak cari cowok halal masa rokok tu dia tak cari cowok halal kan? Relax je dia merokok kan. Patut kena kena ah, Lepas tu dia cerita buat boikot kan. Ha, maksudnya dia kena boikot rokok juga Kalau bubuh bubuh cerita macam-macam punya bahaya di kotak tu kan. Dia tiba dia tiba ya kan. Dia tak peduli dia kata Um, belum kena kan belum kena bahkan siapa yang haramkan rokok tu dia, dia masuk dalam babi Tanda mokok tu Ali Sunnah ha, dia. ada ustaz Tanda ada dia sebang, kan. ha. Ha. Tanda ha. Ali Sunnah Tanda asu moko. Mokok ha, Pelik Kita pun pelik Tapi itu pun dia pertahankan ha. Cuma dalam masalah Uh, itulah kita sebut tadi dalam masalah rokok kita perlu usaha lagi supaya orang-orang Islam ni tak menyentuh rokok seperti mana mereka tidak menyentuh benda-benda haram yang lain seperti mana sensitifnya mereka kepada babi sensitifnya mereka kepada anjing hmm. mereka juga perlu sensitif pada rokok Okey, kita balik pada isu Uh, macam Ustaz Ahmad sebut tadi, uh, memang disebut dalam kaedah. Kaedah fiqah disebut hmm. al-aslu fil asya' al-ibaha. Hukum asal bagi sesuatu perkara dalam dunia ini adalah ibahah, adalah halal. Hmm. Maksudnya, selagi mana tidak datang pengharamannya di dalam Al-Quran, maka ia kekal ala aslul ibaha dia kekal dengan hukum asalnya, iaitulah harus atau hmm. maksudnya halal untuk dimakan halal untuk dikonsum hmm. maksudnya kalau sesuatu yang datang pada kita itu kita melihat di dalam nas di dalam dalil di dalam kaedah Islam tidak menyebutkan benda itu haram ataupun uh, benda tu haram hmm. sejelas ataupun tidak menyamai sifat-sifat ataupun ciri-ciri yang haram telah disebut dalam Quran hmm. maka ia kekal sebagai perkara yang perkara yang halal <coughs> maka Halal itu sesuatu perkara yang Satu benda yang luas hmm. Kita tak perlu mencari Dalil penghalalan secara spesifik hmm. Ia selagi mana tidak datang pengharamannya Tidak mempunyai ciri-ciri yang boleh mengharamkannya Maka ia kekal sebagai hmm. halal Dan mencari yang halal ini Bukanlah sesuatu yang terlalu beban hmm. Kerana sahibu Samaha tadi pun sebut Dalam hadis Nabi SAW Apabila berurusan dengan Muslim Maka dia maka Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersifat sedikit ringan kerana mempercayai keislaman dan berhusnuzan, bersangka hmm. baik dengan orang Islam yang lain. Cuma dalam bab <coughs> halal dan haram ni di sana ada pengecualian iaitu apabila melibatkan daging. Daging-daging hmm. yang mana perlu disembelih. Apabila dia perlu disembelih, maka di sini datang satu pengecualian kaedah laham ini ataupun daging ini asalnya ialah tidak boleh dimakan, hmm. sehingga dipastikan ia disembelih. Kecuali kalau ada karinah bukti ataupun petunjuk kuat menunjukkan ia disembelih. Hmm. Seperti mana seseorang yang menghidangkan kepada kita itu adalah Muslim hmm. yang terikat dengan hukum Hakam hmm. Islam, maka di sana ada satu sangkaan yang kuat mengatakan pastinya dia menjaga agamanya kerana kita bersangka baik dengan dia maka kita boleh makan. Bila bercerita tentang chop halal ni, hmm. betul? Chop halal ni dia bukan hanya sekadar nak memastikan produk itu halal. Hmm. Tetapi bila kita bincang dengan otoriti agama terutamanya JAKIM lah. Dalam bab chop halal ni dia kata dia nak halalan tayyibah. Hmm. Bila dia kata halalan tayyibah, hmm. dia nak baik juga, hmm. dia bukan hanya sekadar halal, dia nak uh, orang kata apa? Standard dia tu memang kalau Malaysia ni dianggap di antara yang ketat lah yang tinggi dia punya dia punya standard dan <coughs> saya pernah bincang dengan satu orang pegawai besar JAKIM hmm. juga dia mengatakan sebenarnya cop halal ni dan cop halal yang telah diperkenalkan hmm. oleh uh, rantau ini termasuk hmm. Malaysia sebenarnya telah memberi market kepada orang bukan Islam untuk berniaga. Hmm. Kerana orang Islam Niaga Macam tu sebut tadi Orang Islam niaga Dia tak perlu Cok Halal hmm. Sebab orang tengok dia Muslim Orang tengok dia Melayu hmm. Orang pergi, pergi kedai dia Contohlah hmm. macam restoran Yang kita hmm. sedang ada ni, Tak ada Cok Halal Jakim pun oh, tak, tak ada? Tapi, ha, tak ada Cok Halal <laughs> Jakim pun <laughs> Lama, Tapi lapa. boleh kena dia Nama pun Arab kan ha, Nama Arab Lepas <laughs> tu dia Muslim Dia <laughs> Syekh <laughs> lagi kan So kita datang makan Kita tak tanya Mana Cok Halal Jakim? <laughs> Sebenarnya kita pergi dapat kawan kita pun tak tanya cok halal. <laughs> <laughs> kan? Pergi makan dekat warung-warung apa ni Melayu yang tepi-tepi jalan kan. pergi sarapan makan nasi lemak tiga bungkus yang kita makan tiap pagi tu tak ada cok halal. Kerana kita bersangka baik dengan muslim yang berniaga tu. Dan kalau dia nak pergi ambil cok halal pun mungkin akan menjadi satu orang kata apa kesusahan bagi dia yang tidak diperlukan pun untuk dia. Karena market dia telah terbuka. Kan? Market dia telah sebab dalam dalam mencerita nak dapat cok halal JAKIM ni hmm. dia bukan hanya penyediaan itu bersih dan juga halal tetapi supplier juga mesti mempunyai cok halal pembekal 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 tu. pembekal yang membekalkan barang kat dia pun perlu ada cok tu ha jadi ini yang problem kena oh. penyediaan ha, rantaian tu no? rangkaian tu ha sebab itu uh, seorang ustaz kan dia pernah cerita ustaz Samsuri pernah cerita tentang uh, restoran dia nak dapatkan supplier burung puyuh hmm ada dia ambil daripada haji. Haji tu dia tak ambil cuak halal Ada lah. Dia Muslim. Dia pergi sembelih. Dia kata buat apa? Saya Muslim. Takkan tak percaya dengan saya? Tapi oleh kerana dapatkan cuak halal tu dia terpaksa pergi cari supplier yang memang ada cuak halal lah. Baru dia yang restoran tu Barulah restoran tu, dia restoran dia dapat. tu boleh dapat cuak halal. Oh. Maksudnya isu uh, mendapatkan logo halal ni sebenarnya telah memberi market kepada orang muka Islam. Yang ni orang muka Islam kena hmm. kena akui. Kena appreciate. Hmm. Maksudnya cop halal yang diberikan oleh otoriti federal dan Jabatan-jabatan agama negeri ini telah memberi ruang dan peluang meniaga kepada orang yang bukan muslim. Jadi sebab itu, um, jangan menganggap ia semata-mata sebagai satu bebanan. Hmm. Seolah-olah uh, macam nak menyusahkan. Hmm. Sebaliknya, ia telah memberikan satu ruang. Kamu boleh meniaga dalam negara orang hmm. Islam. Kamu boleh mendapat kepercayaan orang Islam. Apabila kamu dapat cop halal, orang Islam boleh masuk makan kat kedai kamu. Bahawa banyak produk-produk yang dihasilkan oleh Chinese yang bukan Muslim dalam ya, negara ni Kena orang, hmm. Malayan, orang Islam ni hmm. Kedai ekor bukan Islam dia pergi Tapi kalau oh, kedai, makan. kedai makan dia tak pergi dia Walaupun tak pergi. duit tu dia tikam daripada duit ekor <laughs> <laughs> Bahkan <laughs> kalau pasar tu Kedai ekor dia tak kira <laughs> dia Kalau dia tak pasar tu katakan lah. Babi sebelah ikan Dia tak beli ikan tu ha. Walaupun ha. ikan ha. Kan? Ha. Sebab dia tahu Ini adalah satu benda yang dilarang oleh agama saya Sebab tu saya sebut tadi Bukan dimahang maksudnya hmm. Awalnya memang sensitiviti orang Melayu dalam bak halal halal haram bak makan ni. Excellent. Excellent. Sebab dia kata jadi daging. Ah ha, sebab dia kata jadi jadi daging. Jadi saya nak sebut dalam polemik ini Datuk, Datuk, Datuk Mufti dah sebut tadi kita pun tak tahu tujuan apa Teresa hmm. uh, menyebutkan hmm. isu berkenaan hmm. cuma saya nak menyedarkan hmm. masyarakat non-muslim dalam negara ni. Hmm. Apabila diperkenalkan sijil halal orang Muslim yang meniaga sebenarnya tidak berkeperluan untuk untuk membeli ataupun untuk mendapat hmm. cop halal tu. Sebenarnya ia memberi ruang kepada orang bukan Islam untuk meniaga dalam bumi orang Islam dan mendapat kepercayaan produk itu layak untuk dibeli oleh orang Islam. berguna dan penting untuk non-Muslim. Rasanya, non rasanya dari segi industri... Hmm keuntungan daripada cok halal ni lebih kepada industri seribu Muslim. Dan Muslim. Ya. Sebab depa perlu benda tu. Yeah. Sebab depa yeah. so, dapat cok tu semua orang Islam beli barang mereka. Yeah. Makin... Kalau tak kena cok tu orang Islamnya beli barang-barang. Hmm. Orang Islam. Orang Islam. Hmm.